Halo? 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 Hello? Tolong lagi. Hai guys, saya Liza. Okay, so hari ni kita nak cerita tentang 7 perkara menarik tentang Japan. Macam semua orang tahu, Japan ni sebuah negara yang sangat-sangat bersih. Sebab apa? Sebab dia punya tahap bersih dia, bila korang nak buang sampah, korang kena pusing satu kawasan tu semata-mata untuk cari tong sampah. Saya rasa diorang ni jenis macam simpan sampah dalam poket kot. Macam hari tu pergi kan, ya Allah, mana tong sampah? Tak ada tong sampah ke? Lepas tu jalan-jalan kan? Jalan-jalan, jumpa tong sampah lah. Tapi dia tengok lah, bukan tong sampah, fire extinguisher. So rasa macam, ya Allah, bersih gila negara ni. Apa yang Liza kagum kat sana, dia sebuah negara yang sangat-sangat bersih lah. Perkara kedua yang menarik tentang Jepun, penduduk paling ramai. Okay, so kat Malaysia, statistik penduduk kat Malaysia 32 juta. Kalau dekat Tokyo sahaja 30 juta. So bayangkan kalau satu Jepun tu berapa ramai penduduk dia. Nak view menarik masa tu, pergi dekat Tokyo Skytree lah. Tokyo Skytree tu daripada atas korang akan nampak lambakan rumah, lambakan bangunan. So korang kat atas tu tengok, korang rasa macam semut je benda tu, padat gila. Perkara ketiga yang menarik tentang Jepun adalah vending machine. So vending machine dekat Jepun ni sangat-sangat banyak. Kalau korang jalan tak sampai 100 meter dah jumpa vending machine. Orang Malaysia kata machine gedegang. Yang menarik pasal vending machine diorang ni, diorang ada hot and cool punya minuman. So korang boleh pilih lah, kalau nak air kopi tu korang nak beli yang air panas ke, air sejuk ke. So dua-dua tu ada. Menarik kan? Perkara keempat yang menarik tentang Jepun adalah laluan pelintas jalan kaki. Kenapa pula laluan pelintas jalan kaki ni saya kata best? Saya macam bezakan antara Jepun dengan Malaysia ni. Kalau kat Jepun, laluan pelintas jalan kaki dia, kalau traffic light tu dah kuning, kereta dah berhenti tau, dia akan bagi orang pelintas jalan kaki tu. Walaupun tak ada pelintas jalan kaki, diorang still follow the rules. Tak macam Malaysia, kuning dia dah jalan. Perkara kelima yang menarik tentang Jepun adalah anime. So semua orang tahu anime semua datang daripada sana. So kalau macam dekat Jepun tu, kalau nak tengok anime tu, kalau macam kat kawasan Tokyo, boleh tengok dekat Harajuku, dekat Akihabara. Itu kawasan yang popular dengan anime. Masa korang jalan kat situ, korang akan nampak anak-anak muda yang pakai pakaian anime. Lepas tu rambut diorang yang rambut warna pink, purple bagai tu, itu memang popular dengan anime. Patung anime dekat kawasan situ pun sangat-sangat murah. Ada lagi satu yang menarik pasal Japan adalah Gundam. So kat sana tempat buru untuk kaki Gundam lah. So perkara keenam yang menarik tentang Jepun adalah saiz kedai makan kedai Jepun. So saiz kedai makan kat Jepun ni seriously kecil. Paling maksima pun saya pernah tengok 10 orang je boleh masuk, dan 15 orang tu je paling ramai. Masa saya pergi ke sana tu, kena tunggu turn untuk makan sebab kedai dia kecil. Sebab orang Jepun ni jenis yang menghargai masa tau. Bila diorang makan tu, diorang makan, diorang pergi. Diorang tak ada lepas makan diorang bual-bual apa semua, tak ada, tak ada. Dia sangat-sangat berbeza lah sebab tu saiz kedai dia sangat-sangat kecil. So yang last sekali perkara menarik tentang Jepun adalah sakura. Semua orang suka dengan sakura kan. Macam saya pergi Jepun hari tu, saya pergi kat kawasan Tokyo, saya pergi ke Yuno Park, taman rekreasi awam. Bila waktu sakura, situ memang sangat-sangat lawa lah. Dia punya sakura yang tengah blooming tu kan, dengan warna pink. So view dia sangat menarik. So ramai orang ada kat situ. You know park dengan Mount Fuji tu sangat-sangat best lah. So pergi kat Mount Fuji tu, bukan pergi Mount Fuji pun, dia pergi kat kawasan Tasik Kawakuchiko. So dekat tasik tu, korang bergambar dekat depan tasik. So belakang tu, kalau lah korang okay, korang dapatlah view menarik dekat belakang tu. Okay, so korang yang tengah cari package melancong ke Jepun, korang boleh layari laman website kami www.musimtravelbud.com, ataupun boleh terus jenguk-jenguk dekat FB page kita. Kat situ kita banyak ada ceritakan kita punya package. And then jangan lupa, kita ada trip ke Japan, Osaka pada tahun depan. Bye.